Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kita mulakan zakarah membaca kitab kita pada malam ini dengan membaca surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله ثم الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نامت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. Saya hormatkan Tuan Imam, Tuan Bilal, para pimpinan surau, para asatizah, tuan-tuan guru, tuan-tuan haji, tuan-tuan hajah, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Apa khabar semua tuan-tuan? Sehat? Pertama-tama dan selama-lamanya adalah kita merafakkan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala yang memungkinkan kita, yang menjadikan kita sihat walafiat boleh hadir ke surau ini pada malam ini tuan-tuan, pada malam sebelumnya dan insya-Allah pada malam-malam yang berikutnya untuk kita imarahkan surau kita ini tuan-tuan. Kita mengerjakan ibadah kepada Allah. Sambil itu kita mengikat silaturahmi antara kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa kita, dosa ibu ayah kita, dosa anak-anak kita, ahli keluarga kita, musliman muslimat seluruhnya tuan-tuan yang masih atau sudah meninggal dunia. Mudah-mudahan Allah berikan kita kefahaman yang baik dalam kita memperbaiki amalan, memperbaiki ibadah kita melalui siri-siri muzakarah, pembacaan kitab, perkongsian ilmu oleh para asatizah kita tuan-tuan untuk kita amalkan, kita sampaikan kepada yang lain sebagai bekalan kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, nanti Allah Subhanahu wa taala, kita masih lagi membaca kitab Tahdhibun Nufus fi Tartibid Durus, yaitu sebuah kitab yang meringkaskan atau yang memilih hadis-hadis dalam kitab As-Salihin yang ditemakan semula, dan kita telah membaca tajuk mengajak kepada kebaikan dan petunjuk, tolong menolong dalam berbuat kebajikan dan takwa, yang kita baca pada 11 dan 12 2022 yang lepas tuan-tuan. Kita baca dua ayat Quran Al-Karim dalam tajuk ini, dan insya-Allah kita sambung lagi dua ayat Al-Quran dan beberapa hadis insya-Allah pada malam ini tuan-tuan. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Maidah, surah yang kelima ayat yang kedua. Apa kata Allah tuan-tuan? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Yang maksudnya, dan hendaklah kalian saling tolong-menolong, kata Allah, dalam berbuat kebajikan dan ketakwaan, dan janganlah sekali-sekali kalian saling tolong-menolong dalam perkara dosa, maksiat dan pencerobohan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini tuan-tuan, Allah minta kita
pertama, sematkan dalam hati dan keazaman kita untuk kita laksanakan apa yang Allah perintahkan kepada kita dalam kehidupan kita bermasyarakat, kehidupan kita berjiran, bersahabat, kan, sesama manusia. Pastikan Allah kata kita saling tolong menolong, saling bantu membantu dalam perkara kebajikan dan ketakwaan. Ibnu Katsir, tuan-tuan, dalam tafsirnya beliau mengatakan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan hamba-Nya dalam kalangan orang beriman supaya ada sifat dan sikap tolong menolong untuk melakukan kebaikan. Kebaikan ini ialah perbuatan-perbuatan yang baik, al-bir, ataupun dalam kitab tafsir dipanggil fi'lul khairat. Apapun perkara kebaikan itu perlu kita utamakan untuk kita membantu orang lain. Wattaqwa itu ialah meninggalkan perkara-perkara yang munkar. Ibnu Katsir mengatakan tafsirnya, ya'muru ta'ala ibadahul mu'minin bil mu'awanati 'ala fi'lil khairat wa huwa al-bir wa tarkul munkarat wa huwa at-taqwa. Jadi al-bir dalam ayat ini, tuan-tuan, maksud perkara-perkara yang baik. Takwa itu ialah meninggalkan perkara-perkara yang munkar. Wala ta'awanu, Allah kata janganlah kalian sekalian tolong menolong dalam perkara yang berbentuk al-ithm. Ithmi ini ialah perkara yang bentuk maksiat, wal udwan, iaitu sesuatu perkara yang boleh, satu perkara yang melampaui had-had ataupun peraturan Allah Subhanahu wa taala. Itu ayat pertama. Ayat kedua ataupun ayat keempat daripada susunan tajuk ini, tuan-tuan, surah Al-Asr ayat 1 hingga 3. Saya fikir dalam surah ini dan di mana-mana orang yang pernah belajar Al-Quran, surah ini surah yang kita sudah hafal dan kita biasa, tuan-tuan, kan? Jadi saya fikir tidak ada orang dalam surah ini yang tidak mengenali surah Al-Asr. Kita panggil surah Al-Asri, tuan, ya. Ayatnya pendek 1 hingga 3, kan? Kadang-kadang imam pun baca surah ini, tuan-tuan, dan kita pun inilah surah yang popular bila kita baca dalam solat-solat kita, sama ada solat bersendirian, solat fardu kita kalau tidak berjemaah, ataupun solat sunat yang kita kerjakan. Dia pendek. Lagi satu apa, tuan-tuan, surah yang popular, Inna A'tayna, itu popular lah, tuan-tuan, ya. Apa Allah kata, tuan-tuan? Wal asr, demi masa, innal insana lafi khusr, Allah kata sesungguhnya manusia itu berada dalam kerugian. Manusia dalam kerugian, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat, kecuali Allah kata orang-orang yang beriman. Ini Allah kata ada orang rugi, tapi ada orang yang tidak rugi. Lawan rugi ialah untung, ya? Orang yang tidak rugi iaitu yang pertama Allah kata orang yang beriman. Yang kedua orang yang wa'amilus salihat, yang mengerjakan amal saleh. Yang ketiga watawassaw bil haqq, saling nasihat menasihati dengan kebenaran, iaitu keimanan. Dan yang keempat watawassaw bis sabr, dan saling nasihat menasihati dengan kesabaran, yakni melakukan ketaatan dan meninggalkan maksiat. Ya kan? 4 ciri orang yang Allah kata tidak rugi. Orang lain rugi, tapi 4 ni Allah secara khusus mengatakan orang yang beriman tidak rugi. Orang yang mengerjakan amal saleh,
Ini gandingan tu kan, beriman saja tidak cukup tanpa beramal. Dia percaya tapi dia tak beramal, tak boleh. Kan? Dia beriman dengan Allah, tapi bagaimana nak membuktikan keimanannya Allah? Dia mengerjakan ibadah yang Allah kerjakan. Kita percaya Rasul ada, bagaimana untuk kita buktikan keimanan kita kepada Rasul? Kita mengikuti setakat mana kita mampu sunnah Nabi. Kita beriman dengan Al-Quran. Bagaimana kita nak buktikan iman kita dengan Al-Quran? Baca Quran dan cuba amalkan apa yang Quran sebut, yang Allah sebut dalam Al-Quran. Begitulah seterusnya, tuan ya. Dan seterusnya, watawassaw bil haqq, saling menasihati dengan kebenaran. Sebab itu ada seorang anak murid Imam Al-Ghazali, tuan-tuan, dalam sebuah kitab dia yang bernama Ayyuhal Walad. Elok dibaca kitab ini, tuan-tuan, untuk kita didik anak-anak kita, untuk kita didik generasi muda kita. Ayyuhal Walad namanya. Dalam mukadimah kitab ini, tuan-tuan, seorang anak murid Imam Al-Ghazali rahmatullah alaih, dia minta kepada Imam Al-Ghazali supaya memberikan nasihat kepada dia. Ini mukadimah kitab tu yang menjadi penyebab kepada Imam Al-Ghazali menulis kitab Ayyuhal Walad. Imam Al-Ghazali kata memberi nasihat itu mudah, dia kata, tetapi untuk orang yang menerima nasihat itu belum tentu. Belum tentu. Sebab itu tradisi nasihat menasihati ini, tuan-tuan, bukan baru. Allah sebut di dalam Quran, watawassaw bil haqq ini. Juga bila kita baca hadis, Nabi kata ad-dinun nasihah. Kan? Agama itu ditegak melalui prinsip nasihat. Sahabat tanya, ya Rasulullah, liman, kepada siapa? Lillah, Nabi kata, wa rasulihi wal kitabihi wa aimatil muslimin, pemimpin-pemimpin orang Islam, wa ammatihim, dan seluruhnya umat Islam. Kan? Apa topik nasihat itu dalam ayat ini? Ialah kebenaran. Kan? Kita nasihat orang dengan kebenaran. Dalam kitab tafsir, tuan-tuan, mengatakan bil haq ini ialah, kan, antaranya ialah beriman dengan Allah Subhanahu wa taala, mentauhidkan Allah, mendirikan atau melaksanakan yang apa yang Allah syariatkan, dan menjauhkan sesuatu yang Allah larang. Ini prinsip bil haq. Untuk kita nasihati orang, pastikan nasihat kita itu mengandungi kebenaran yang terkandung dalam Al-Quran, yang terkandung dalam sunnah, yang terkandung dalam prinsip-prinsip agama. Yang ini keutamaannya, ya. Yang kedua ialah watawassaw bis sabr, iaitu saling menasihati dengan kesabaran. Sabar ini dalam perbincangan kitab-kitab tasawuf, tuan-tuan, dan juga kitab tafsir, kan? Apa maksud watawassaw bis sabr ini? Sabar daripada meninggalkan maksiat dan sabar melakukan kefarduan atau ketaatan kepada perintah Allah. Ya, jadi kita menasihati orang lain, saling nasihat-nasihati itu supaya meninggalkan perkara yang maksiat dan suruh orang buat apa yang Allah perintahkan. Kan? Kita nasihat orang, kan? Kadang-kadang orang marah kita, tuan-tuan, ya? Sebab kita nak tegakkan perkara agama ini, bukan semua orang boleh dengar. Kan? Saya ingat lagi, tuan-tuan, ketika saya belajar dulu, kan? Kita ada program halaqah, kan? Untuk kita muhasabah antara rakan-rakan
Jadi kita cubalah untuk sama-sama merenung diri. Ada seorang teman tuan-tuan, dia kata, kau cakap apa ni? Kan, buang masa saja, dia kata kan. Oh, menasihati orang tu buang masa bagi dia. Kan. Tak apalah. Kan? Kalau itu pendiriannya, kita kata tak apa. Kan? Kalau tak nak dengar sekarang atau tidak berguna sekarang, barangkali ada gunanya ketika di satu masa akan datang. Kan? Tuan-tuan ya Allah Subhanahu wa taala, Imam An-Nawawi menyebutkan dalam kitab Riyadhus Shalihin bahwasanya Imam Asy-Syafi'i menyatakan bahawa kebanyakan manusia itu lalai untuk menghayati ayat-ayat dalam surah Al-Asr ini. Kan ya? Ini peringatan Imam An-Nawawi kepada kita. Dia menukilkan pandangan Imam Asy-Syafi'i, ramai orang yang tidak menghayati ayat ini, walaupun ayat itu, surah ini 3 ayat antara yang terpendek, tapi tak ramai yang menghayati apa yang dibaca. Kan? Kadang-kadang lepas program, kita sudahi program kita dengan kafaratul majlis dan surah Al-Asr, itu baca kan? Tapi Imam An-Nawawi kata, menurut Imam Syafi'i, kebanyakan manusia lalai untuk menghayati ayat-ayat ini. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan, kita tidak termasuk dalam golongan orang yang lalai daripada menghayati ayat ini. Jadi barangkali ada kelas tafsir di surah ini tuan-tuan, kita minta para asatizah berkenaan cuba menguraikan lebih lanjut apa yang Allah sebut dalam surah-surah yang pendek ini tuan-tuan, supaya pertama kita dah hafal, cuma kita nak tengok apa maksud seperti mana dibincangkan dalam kitab-kitab tafsir. Ya. Tuan-tuan Allah Subhanahu wa taala, kita petik beberapa hadis dalam kitab ini tuan-tuan yang menunjukkan satu suruhan ataupun galakan untuk kita mengajak kepada kebaikan. Hadis yang pertama, saya akan gabungkan 3 hadis tuan-tuan sebab maksud dan tujuannya hampir sama. Imam Muslim meriwayatkan daripada Abu Mas'ud Al-Badri radhiyallahu anhu, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Maksudnya Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang menunjuki orang lain ke arah satu kebaikan, maka baginya pahala seperti pahala si pelakunya. Maksudnya apa tuan-tuan? Kita yang suruh orang lain buat baik, kan? Orang itu buat apa yang kita suruh, yang kita tunjuk, kan? Maka pahala orang yang kita pun juga dapat pahala seperti mana orang yang melakukan kebaikan yang kita suruh itu. Kita ajak kawan-kawan kita, jiran kita, marilah pergi surau, kan, berjemaah, kan, dia pun dah, kita kata dah banyak kali ajak, kan, okeylah pergi, dia kata, kan. Jadi bila dia pergi tuan-tuan, perginya dia disebabkan, kan, Allah beri hidayah kepada dia sebab musabab kita yang suruh. Selama mana dia pergi tuan-tuan, insya-Allah keikhlasan kita menyuruh dan mengajak, kan, sama ada secara lisan ataupun secara perbuatan, kan, kita juga dapat pahala. Seperti mana dia juga dapat pahala sebab dia buat, kan. Tapi dia buat itu sebab musabab Allah beri hidayah, usaha kita ajak dia, kan. Jadi tak rugi tuan-tuan ajak orang buat baik, tu ya. Itu hadis pertama. Hadis yang kedua, Imam Muslim meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, man da'a ila huda. Nabi kata, siapa yang menyuruh manusia ke arah petunjuk, kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu. Baginya pahala sama seperti pahala orang yang mengikutinya, tanpa la yanqusu dzalika min ujurim syai'a,
tanpa dikurangkan walau sedikit pun dari pahala mereka. Kurang lebih sama tuan ya. Siapa yang menyuruh mengajar orang buat baik dasar kepada petunjuk-petunjuk dalam agama kan, dan orang itu buat, dari segi pahalanya baginya pahala sama seperti pahala orang yang mengikutinya. Nabi kata la yanqusu, tak kurang pun walau sedikit daripada pahala mereka. Tuan-tuan, dan ini kita kena azam tahun baru masih tuan-tuan ya. Kita ajak lagi ramai orang supaya boleh imarahkan surah kita tuan-tuan ya. Itu pertama. Nabi kata wa man da'a ila dhalalah, sesiapa yang menyeru manusia kepada kesesatan. Yang tadi suruh orang buat baik. Yang kedua ni Nabi kata siapa yang menyeru, yang mengajar orang lain kepada kesesatan, perkara yang tak elok, perkara yang mendatangkan satu dosa misalnya ya, kana alaihi minal ithmi, baginya dosa sama seperti dosa orang yang mengikutinya. Jadi Nabi bagi dua keadaan. Yang tadi ajak orang buat baik kan, yang ni ajak orang buat benda yang tak baik, dia dapat dosa kan, baginya dosa sama seperti dosa orang yang mengikutinya. La yanqusu dzalika min athamim syai'a, tanpa dikurangkan walau sedikit pun daripada dosa mereka. Kan? Pertama tadi seronok dah sebut. Yang kedua ni kita cuba elak-elakkan tuan-tuan, menjadi contoh yang tidak baik kepada orang lain. Dan yang pertama tadi menjadi contoh kepada contoh yang baik kepada orang lain. Kan, orang terpengaruh, orang boleh ikut apa yang kita kata dan apa yang kita buat. Kan, segi pahala tidak kuat. Tetapi Nabi kata awas, ingat-ingatlah sesiapa yang menyuruh orang lain kepada kesesatan, ajak orang lain benda-benda yang tidak baik dalam agama misal kata kan, tuan-tuan boleh bagilah apa-apa contoh kan, sehingga orang yang kita cakap dengan dia terpengaruh, dia boleh buat, boleh ikut apa yang kita kata, sama ada secara langsung ataupun tidak kan. Sebab perkara itu perkara yang dosa, kita ajak orang lain buat dosa, dan orang pun buat dosa sebab kita ajak dia. Nabi kata tak kurang sedikit pun. Kan? Ini yang kita kata sebagai pahala jariah dan dosa jariah tuan-tuan. Kan? Pahala jariah dan dosa jariah, pahala yang mengalir dan dosa yang mengalir. Ya? Kita baca lagi tuan-tuan hadis yang ketiga. Imam Muslim meriwayatkan daripada Jarir bin Abdullah radhiyallahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim syai'un. Nabi kata sesiapa yang menunjukkan teladan yang baik dalam Islam, maka baginya pahala perbuatan tersebut dan pahala orang yang mengamalkannya selepasnya tanpa dikurangi walau sedikit pun daripada pahala mereka. Kurang lebih tuan-tuan hadis tadi dengan hadis yang. Dan Nabi kata wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, sesiapa yang menunjukkan teladan yang buruk dalam Islam, kana alaihi wizruha, maka bahaginya dosa perbuatan tersebut, wa wizru man amila biha min ba'di, dan dosa orang yang mengamalkannya selepasnya, min ghairi ayyan kusa min auzarihim syai'un, tanpa dikurangi walau sedikit pun daripada dosa-dosa mereka. Kan? Tiga hadis tadi tuan-tuan kita gabungkan apa yang Nabi nak pesan pada kita tuan-tuan. Pertama, sentiasalah kita buat baik dan ajak orang buat baik. Sentiasalah kita jadi orang baik dan dilihat baik dan ajak orang buat baik. Sebab ada orang dia nak baik seorang-seorang kan,
dia rajin pergi solat kan, tapi tak mengajak orang pun. Kan? Jadi dia tidak melengkapkan pusingan dia. Kan? Sebab itu agama Islam ni tuan-tuan bukan sekadar agama ibadah. Kan? Kalau kita menganggap Islam itu cuma agama ibadah khusus untuk kita, kan, kita tidak menyempurnakan pusingan agama ini. Mana mungkin Islam yang datang ke rantau kita, kan, mana mungkin kalau sekadar ibadah saja tanpa ada usaha mengajak orang. Dalam arti kata dakwah lah tuan-tuan. Kan? Pusingan itu tidak lengkap. Kan? Sebab hadis yang ini kita sebut tadi adalah untuk mengajak orang buat baik. Sama ada kita ajak dia buat ibadah dan sebab kebaikan yang lain. Jadi bukan sekadar kita ini baik, kelihatan baik, lengkapkan satu lagi, mengajak orang buat baik. Jadi kalau inilah azam kita tuan-tuan, saya percaya maghrib melempar sampai keluar. Seperti mana Jumaat, insya-Allah itu azam dan puasa surau ini, insya-Allah. Dan semua orang ambil peranan, bukan sekadar datang puasa surau, tetapi sesiapa saja yang rela hati datang ke surau ini, yang itu memang kita kata orang baik, kan? Tapi kita kena buktikan yang kita nak ajak orang juga buat kebaikan, sama seperti kita yang ingin kita buat baik. Ini azam kita, insya-Allah, kan? Kita buat pada tahun ini, insya-Allah, tuan-tuan. Bukan sekadar Ramadan nanti penuh, tapi lepas Ramadan kita dah lekang balik, tuan-tuan. Yang kedua, Nabi nak pesan pada kita, jangan buat jahat, kan? Jangan dikenali sebagai orang jahat, dan jangan ajak orang lain buat jahat. Kan? Ada orang kata, Ustaz, saya tak ajak orang buat jahat, kan? Maknanya mainlah ikut saya buat jahat, kan? Tapi perbuatan kita itu dilihat oleh orang lain menyebabkan orang akan ikut. Ini yang dipanggil dosa jariah tadi, kan? Dosa yang dia buat, dia kata biarlah dia tanggung. Ini satu istilah normalisasi dosa, tuan-tuan. Kan? Dia set an example pada orang. Dosa, dia kata dosa dia buatlah, kan? Dia tak ajak orang, tapi orang melihat apa yang dilakukan, kan, menyebabkan pakcik tu boleh buat, takkan nak boleh buat, kan? Orang tu boleh buat, takkan nak boleh buat. Jadi akhirnya mewarisi, kan, dosa-dosa yang lain. Sama juga tadi, kalau kebaikan kita tak mengajak secara lisan, tapi kita mengajak secara perbuatan, dengan niat kita nak ajak orang, kan? Sebab itu tuan-tuan, dalam ilmu dakwah dia dipanggil dakwah bil lisan. Kita seru orang, ajak orang dengan lisan kita. Itu satu bab. Ada orang dia tak mampu nak ajak orang dengan lisan dia, dia ajak orang dengan tulisan. Ada juga, kan? Ada orang tak mampu, tapi dia mampu ajak orang melalui perbuatan dia. Itu dipanggil dakwah bil hal, nama dia dalam ilmu dakwah. Dan dirumuskan oleh para ulama, lisanul hal abyan wa absah min lisanil maqal, kan? Kita suruh orang melalui perbuatan kita ini, itu lebih jelas daripada kita suruh orang melalui lisan kita, kan? Tunjuk cara itu lebih jelas, kan? Tunjuk cara lebih jelas daripada kita cerita, kan? Itu rumusan para ulama. Sama juga, dia tak minta orang buat jahat, tapi dia melakukan kejahatan dan mempamerkan kejahatan itu, menyebabkan dilihat oleh orang, kan? Dan dibuat rumusan oleh orang, dia boleh buat, takkan boleh buat, kan? Jadi mewarisi, kan? Mewarisi. Sebab itu kita sangat perlu berhati-hati, tuan-tuan,
sama ada kita nak melakukan dosa jariah ataupun pahala jariah, kan? Kalau pahala jariah, alhamdulillah. Dosa jariah ni tuan-tuan, apabila seseorang itu mempelopori perbuatan-perbuatan maksiat, buat depan orang ramai, kan? Dan bila buat, walaupun tadi saya kata tak mengajak orang secara langsung, tapi menyebabkan orang membuat kesimpulan, dia boleh buat, tak boleh buat, ya? Itu ya. Paling simple lah tuan-tuan dia. Kalau dah itu kita tak namakan dia sebagai satu kejahatan lah, kan? Saya kadang-kadang tuan bila di traffic light, kan, traffic light tengok, kan, para penjaga, para ibu, para bapa yang bawa anak naik motor, tuan-tuan, kan, traffic light kadang langgar je, merah tu langgar, kan? Jadi saya terfikir, kan, kat sekolah anak-anak belajar, lampu hijau jalan, lampu merah berhenti, lampu kuning berjaga-jaga, kan. Tapi ada ibu bapa penjaga ini, minta maaf kalau dia terkena, tuan-tuan, dia terus saja. Jadi anak tu confused kat belakang, cikgu ajar lain, mak bapak bawa lain. Kan akhirnya kita mewarisi satu kesalahan demi kesalahan, kan. Saya jadi YDP PIBG SRK pada si putra, tuan-tuan, sampai ketiga dulu. Kita berada dalam institusi agama, kan, sekolah agama. Kami jawatan kuasa, kami kadang-kadang membantu pengawal keselamatan itu untuk kawalan lintas, kan. Jadi kita perhatikan, kan, kita beritahu tuan sampai sini saja, tak boleh masuk ke dalam, kan. Ada yang masuk dalam, kan, parent atau ibu bapa yang bawa kereta masuk dalam, kita begitulah, jangan masuk dalam, cakap kat sini, kan. Dan ada ibu bapa yang terus masuk, kan. Kita nak mengajar anak-anak supaya ikut peraturan, mak bapaknya tak ikut peraturan, kan. Akhirnya terfikir, mak bapak aku boleh nak peraturan, tak boleh. Itu satu benda, kan. Yang kedua, ini gelagat manusia yang kami tengok, tuan-tuan, ya. Tengok, kan, menghantar anak di sekolah agama, tapi yang hantar itu, minta maaf, bapaknya seluar pendek mengantarnya, kan. Jadi kami berbincang, kita nak didik anak-anak supaya menutup aurat, kan. Tapi bapaknya mengantar tak tutup aurat, mudah. Jadi kita pun kata, kenapa berlaku kontradiksi ini berlaku, kan. Jadi akhirnya menjadi normalisasi lah. Tak apa pakai seluar pendek pun atas seluar agama, bapak aku buat, kan. Ini yang Nabi sebut kita kena berhati-hati. Sebab itulah kita sama-sama, tuan-tuan, pada malam ini kita renung balik, kan. Renung dalam-dalam apa kebaikan yang kita pernah buat yang menyebabkan anak-anak kita bangga dengan kebaikan yang kita buat, sehingga menjadi perbualan anak-anak kita, sama ada secara langsung atau tidak, kebaikan yang kita buat itu perlu diwariskan dalam keluarga kita, kan? Sama juga, tuan-tuan dan puan-puan, kita renung kembali ayah bonda kita dahulu, orang baik, yang kebaikan itu kita wariskan sampai sekarang, kan? Cuba kita renung, tuan-tuan. Bila Nabi sebut ni, kan, bukan sebut saja-saja, kan. Saya menyebut ni lagilah banyak punya tanggungjawab, tuan-tuan, ya. Kita renung balik. Dan kalau ada pun, kan, kesalahan dan kesilapan yang dilakukan itu, kan, kita tak nak buat, kan. Yang pernah dilakukan oleh ibu dan ayah kita, yang mungkin kita perasan, dan memang kita tak akan wariskan benda itu kepada generasi anak cucu kita berikutnya, kan. Yang ini, kan, cuba kita renung balik supaya kita nak masuk dalam senarai orang yang mewariskan pahala jariah. Waliyazubillah, kita tak nak mewariskan dosa jariah kepada generasi kita seterusnya. Bila tiga hadis ni kita gabungkan, sebab Nabi kata la yanqusu, tidak berkurang satu pun, kan. Sebab itu kalau ada satu mesej dalam media sosial, tuan-tuan, yang kita suka ke tak suka, kan, kita kena ambil satu langkah berjaga-jaga, semak dulu mesej itu betul tak betul.
kan. Saya suka baca komen-komen netizen di bawah tuan-tuan. Sebab itu dalam dunia maya ni tuan-tuan, semua orang jadi wartawan. Kan? Dalam media sosial dipanggil wartawan warga namanya. Dulu orang jadi wartawan dia khusus, kan. Sekarang di dunia media sosial tuan-tuan, semua orang jadi wartawan. Dia melaporkan semua yang ada depan dia atau melaporkan sesuatu yang telah dilaporkan oleh orang lain. Dia komen bawah tu, bla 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 bla. Kan? Apatah lagi ada yang suka ataupun emoji macam ni kan, like. Kan? Kalaulah komen itu tidak betul dan orang forward, yang inilah dosa jariah namanya. Kan? Jadi kita kena berhati-hatilah, kan. Tidak perlu menjadi orang yang pertama forward ke satu message yang kita tak pasti, kan. Takkan tak betul ustaz ni forward many times dia kata, belum itu betul, kan. Semak, kan. Di surau saya tu ada seorang yang suka forward ni. Satu ketika dia forward satu hadis maudhu', hadis palsu, kan. Kita kata ni hadis palsu ni, kan, macam mana boleh forward? Dia berhenti juga, kan. Mana saya tahu dia kata hadis palsu, kan. Lain-kali tanya para asatizah kita ada, kan. Dah ditegur macam tu melenting, kan, kita beritahu, kan. Jangan sewenang-wenangnya menyambung sesuatu kita tidak pasti. Bimbang-bimbang kita menyambung dosa-dosa jariah yang pernah dilakukan oleh orang, kan. Kalau benda yang baik tak apa, tapi saya maklum, kan, kalau di hadis betul ke hadis tu, kan. Saya fikir di kawasan kita, di surau kita ni ramai para asatizah yang boleh bantu kita, tuan-tuan, kan. Kalau kata-kata itu betul ke, kan, supaya kita boleh mengambil manfaat daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan ya Allah Subhanahu wa taala. Kita baca lagi hadis yang keempat. Imam Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan daripada Sahal bin Sa'ad As-Sa'di radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li Ali yaum Khaybar. Maksudnya Rasulullah bersabda kepada Sayyidina Ali dalam peperangan Khaybar, hina a'tahu rayah, ketika Nabi SAW mengurniakan atau berikan kepadanya panji-panji peperangan. Unfuz ala rizqika hatta tanzila bisahatihim, maralah dengan penuh ketenangan, jangan gopoh gapah sehingga kamu sampai ke kawasan mereka. Sumad'uhum ila Islam, kemudian serulah mereka kepada Islam. Wakhbirhum bima yajibu alaihim min haqqillah fi, dan beritahulah mereka tentang hak Allah di dalam Islam yang wajib ke atas mereka. Fa wallahi la ayahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min an yakuna laka humrun na'am. Demi Allah, Nabi kata, Allah memberi petunjuk kepada seseorang melalui dirimu itu lebih baik daripada kamu memiliki unta merah. Ini hadis yang pernah kita baca dalam pertemuan-pertemuan sebelum itu, tuan-tuan, ya. Cuma hadis ini lebih detail sedikit. Latar belakangnya ialah dalam peperangan Khaybar, antara orang Islam dan juga orang Yahudi, Ketika Nabi menyerahkan panji kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu dalam perang itu, Nabi pesan kepada Sayyidina Ali. Pertama, pesan Nabi, bila perang jangan gopoh, penuh dengan ketenangan. Itu perang, tuan-tuan. Dalam solat pun kita lebih-lebih lagi. Dalam aman pun tenang, dalam perang pun kena tenang. Sebab itu memang kita datang lambat, kan? Orang dah qamat dan barangkali dah rakaat pertama, jangan berlari, tuan-tuan. Relax je. Sebab bila berlari kita tak tahu, kan, barangkali tiba musibah jatuh ke, kan, bila baca tu pun tak berapa nak lancar, kan. Nabi kata tenang, kan, tenang, kan. Itu dalam solat. Dalam perang pun Nabi kata masa Ali tenang, kan, sehinggalah kamu sampai kawasan mereka. Sebab itu peperangan dalam Islam, tuan-tuan, bukan sekadar untuk mempertahankan
sesuatu yang perlu dipertahankan, bukan sekadar untuk menakluki. Istilah dalam Islam tuan-tuan dipanggil al-futuhat, maknanya pembukaan, kan? Bukan untuk menakluki, tapi untuk membuka. Itu falsafah perang dalam Islam bila kita belajar sirah nabawiyah. Dan kalau ada yang baca sirah itu tuan-tuan, kita menghayati apa falsafah perang Islam. Kemudian bukan sekadar perang, Nabi kata sumbad'u ila Islam, ajak mereka kepada Islam. Maknanya dakwah tetap berlaku walaupun dalam perang. Walaupun dalam perang, dakwah tetap berlaku. Kan? Wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqillah. Beritahu mereka tentang hak Allah dalam Islam yang wajib ke atas mereka. Sebagai manusia, kan, apa yang wajib dilakukan untuk menunaikan hak Allah Subhanahu wa taala. Dan di hujung itu Nabi memberikan satu motivasi kepada Sayyidina Ali dan juga kepada tentera muslimin, fa wallahi, demi Allah, la ayyahdiyallahu bika rajulan wahidan, Allah memberi petunjuk kepada seseorang melalui dirimu. Hidayah Allah bagi tuan-tuan kepada, tetapi usaha seseorang itu supaya orang boleh kenal Allah, usaha seseorang supaya orang boleh sembah Allah, usaha seseorang supaya orang boleh mengikuti peraturan Allah, sebab usaha kita. Hidayah memang Allah bagi, kan? Kefahaman Allah bagi. Contoh malam contohnya saya bagi, saya tak boleh nak beri kefahaman pada tuan-tuan, sebab yang beri kefahaman adalah Allah. Usaha saya ialah untuk menerangkan setakat mana yang saya mampu dan setakat mana tuan-tuan boleh terima, kan? Kapasiti menerima itu setakat mana. Hidayah milik Allah. Cuma bagaimana kita nak menarik hidayah Allah itu supaya orang juga boleh terpimpin dengan hidayah itu. Kan? Kita yang datang ke surau tuan-tuan, kita dah dapat hidayah lah. Yang dekat luar tu, yang belum lagi, kan? Yang belum lagi. Ini usaha kita. Muazzin itu memang satu tugas dia yang paling mulia, kan? Itu pun Nabi kata lebih baik daripada kamu memiliki unta merah, satu tunggangan yang menjadi kegilaan bangsa Arab untuk memiliki unta ini tuan-tuan, yang paling mahal. Kalau tuan-tuan bandingkan sekarang apa kenderaan paling mahal, itu pun tak boleh menandingi orang yang dapat hidayah Allah disebabkan usaha-usaha orang lain dia dapat hidayah. Itu perbandingannya. Jadi apa pengajaran daripada hadis ini tuan-tuan? Kan? Pertama, hadis yang kita berikan tadi, pertama, kan, perlu kita jadi orang baik dan dilihat baik, dan kita ajak orang buat baik. Seterusnya apa tuan-tuan? Jangan ada dalam diri kita untuk jadi orang jahat, orang yang tak baik, kelihatan tidak baik dan mengajak orang tidak baik. Kebaikan, keburukan yang diajak itu bukan sekadar lisan, tetapi juga perbuatan, perbuatan. Dan yang ketiga tuan-tuan, pengajaran pada hadis kita ni, kan, Allah menjanjikan satu pahala yang sangat-sangat besar apabila kita berazam untuk ajak orang baik, orang itu dapat hidayah Allah Subhanahu wa taala sebabkan usaha kita. Dan yang keempat tuan-tuan, mudah-mudahan Allah beri kita kekuatan untuk kita meneruskan kerja-kerja dakwah ini dalam apapun lapangan tuan-tuan. Kemampuan kita tak sama, tetapi kita renung dalam diri kita apa yang boleh kita sumbang dalam agama kita ini, bukan sekadar untuk diri kita tetapi untuk juga orang lain, supaya semua yang mendapat nikmat agama ini, seperti mana yang Nabi kata, yang Allah kata, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kami tidak utuskan kamu Muhammad melainkan memberi rahmat,
dan kasih sayang kepada orang, dan akhirnya orang akan kembali kepada Allah yang bersifat Ar-Rahman Ar-Rahim. Mohon ampun dan maaf tuan-tuan terkasar bahasa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan dosa dan kesalahan kita, Allah berikan kita kefahaman dan kerahmatan dari hidup kita insya-Allah. Aku liqauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu alaihi wa sallam ila alladziina amanu.